KPM. Didik TV KPM. Kerajaan juga akan memperkukuhkan kerjasama strategik dengan sektor swasta dan badan bukan kerajaan dalam isu-isu penggunaan serta meningkatkan penguatkuasaan ke atas pihak-pihak yang mengeksploitasi harga dan mengambil keuntungan berlebihan. Untuk membantu rakyat termasuk menubuhkan Majlis Tindakan Sara Hidup Negara. Malaysia mengamalkan sistem demokrasi berparlimen di bawah Raja Berperlembagaan dengan Sri Paduka Baginda Yang di-Pertuan Agong sebagai Ketua Negara. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Anda sedang menonton siaran langsung Mahir Didik TV KPM. Jika sebentar tadi anda telah melihat profil guru hari ini, kami di studio Didik TV KPM cukup berbesar hati dan merendah diri menerima kunjungan Cikgu Zakaria, Cikgu Liana dan juga jurubahasa Cikgu Saiful. Cikgu Zakaria, apa khabar Cikgu Zakaria? Alhamdulillah, baik. Bagaimana Cikgu Liana pula? Alhamdulillah. Baik, sebelum kita memulakan apa juga aktiviti pembelajaran, terlebih dahulu kita perlu patuh SOP. Dengan ini, saya menjemput Cikgu Zakaria terlebih dahulu untuk menggunakan gel pembasmi kuman, Cikgu. Baik. Okay, seterusnya Cikgu Liana. Okey. Dan sepanjang siaran ini juga, kami bertiga termasuklah kru penerbitan memakai pelitup muka. Ini adalah tanggungjawab kami bagi memastikan kita semua patuh SOP seterusnya membantu negara ini membebaskan diri daripada COVID-19. Jadi Cikgu, sebentar tadi kita telah pun menyaksikan sedikit sedutan video. Yuyu tertanya-tanya Cikgu, apakah kaitan sedutan video itu dengan topik pembelajaran pada hari ini? Okey. Jadi, assalamualaikum dan salam sejahtera. Okey, jadi murid-murid, objektif pembelajaran kita pada hari ini adalah yang pertama, untuk mengetahui latar belakang pemerintahan beraja dan demokrasi berparlimen. Kedua, mengetahui sejarah dan kedudukan institusi raja-raja. Dan yang ketiga, senarai Yang di-Pertuan Agong dan kuasa Yang di-Pertuan Agong dalam perlembagaan. Jadi Cikgu Liana, saya juga difahamkan pembelajaran pada hari ini mendapat suntikan istimewa iaitu pendidikan khas di mana mata pelajaran sejarah menengah atas ini ditemani dan diiringi oleh Cikgu Zakaria sendiri pada hari ini, iaitu juga tokoh Maulidur Rasul tahun 2020 dengan 24 tahun pengalaman mengajar. Cikgu Zakaria mungkin boleh terangkan sedikit bagaimanakah pelajar boleh mengadaptasi pembelajaran hari ini istimewa dengan arus perdana. Teruskan Cikgu. Okey, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Salam sejahtera semua. Baik, perkara utama yang kita kena faham di sini ialah bagi murid-murid MBK penglihatan, macam di tempat sekolah saya ni, kita belajar sukatan yang sama dengan murid-murid di arus perdana. Ha, itu yang pentingnya lah. Okay, kita belajar sama. Maknanya kita akan gunakan buku teks yang sama. Okay, kita akan belajar benda-benda yang sama. Tetapi yang berbezanya di sini ialah kita akan menggunakan medium yang berbeza. Iaitu bagi untuk menulis penulisan, kita akan menggunakan sistem Braille. Okay, untuk rajah, kita gunakan rajah yang sama. Tapi kita gunakan rajah timbul bila perlulah. Okay. Dan juga untuk komputer, kalau perlu, kita gunakan komputer yang sama tapi dibekalkan dengan perisian tambahan iaitu pembaca skrin, screen reader software. Dan juga kita gunakan gadget yang lain seperti telefon pintar. Juga kita gunakan telefon yang sama tetapi sebenarnya setiap telefon pintar itu sama ada yang gunakan Android ke iOS ke sistemnya, dia ada satu perisian software tambahan yang dikenali sebagai voice over untuk iOS ataupun
talkback untuk pengguna-pengguna Android. Okey, apakah perisian fungsi perisian bersuara itu? Perisian bersuara itu sama ada di komputer ataupun di telefon pintar. Fungsi utamanya ialah untuk menterjemahkan dalam bentuk suara apa-apa yang terpapar pada skrin. Itu perbezaannya. Yang lain-lain semua sama saja sebenarnya. Jadi selepas ini Cikgu Liana dan juga Cikgu Zakaria, saya akan tunjukkan kepada murid-murid peta timbul yang dibawa oleh Cikgu Zakaria khas ke studio Didik TV KPM. Kita akan melihat bagaimana agaknya rupa peta timbul itu. Bagaimana agaknya rasa, tekstur apabila disentuh. Itu apa yang kita akan belajar selepas ini. Untuk makluman semua murid-murid dan penonton yang sedang menonton Mahir Didik TV ketika ini, Cikgu Zakaria dan Cikgu Liana, kedua-dua mereka adalah daripada Sekolah Menengah Kebangsaan Pendidikan Khas Setapak, manakala Cikgu Saiful, jurubahasa yang menemani kita pada hari ini, adalah dari Sekolah Menengah Pendidikan Khas Vokasional Shah Alam Selangor. Jadi saya kira selepas ini kita akan bersama-sama belajar mata pelajaran sejarah menengah atas pendidikan khas. Sama-sama kita tunggu selepas ini. Jangan ke mana-mana, Didik TV KPM. Tahukah anda, terdapat 9 negeri di negara ini yang mengamalkan sistem pemerintahan beraja, iaitu Johor, Kedah, Kelantan, Negeri Sembilan, Pahang, Perak, Perlis, Selangor dan Terengganu. Raja di 7 negeri berkenaan menggunakan gelaran Sultan, manakala Raja di Negeri Sembilan menggunakan gelaran Yang di-Pertuan Besar. Raja di Perlis pula menggunakan gelaran Raja. Didik TV KPM. Didik TV KPM. Kembali semula dalam Mahir Didik TV KPM. Jadi kami telah menanggalkan pelitup muka dengan izin kerana bagi pendidikan khas, pelajar-pelajar khususnya penonton di kalangan mereka yang berkelainan upaya perlu membaca gerak bibir oleh tenaga pengajar. Jadi kita nak teruskan segmen kedua pembelajaran kita pada hari ini. Ayuh sama-sama kita bersama dengan Cikgu Zakaria dan Cikgu Liana. Cikgu. Okey. Baik, kita teruskan. Boleh. Boleh. Okey, baiklah murid-murid, sebelum kita meneruskan pembelajaran kita pada hari ini, saya ingin murid-murid bersedia dengan alat tulis dan buku catatan, dan bagi murid-murid yang B1, okey, boleh bersedia dengan brela dan kertas kraf ya. Untuk mencatat isi-isi penting pembelajaran kita pada hari ini. Jadi, untuk teruskan pembelajaran kita, kita serahkan kepada Cikgu Zakaria. Okey, terima kasih. Harap semua sudah bersedia dengan pena dan juga nota. Ingat, bila kita belajar, catatan itu sangat penting sebenarnya. Baik, sambil cikgu berkongsi tentang isi pelajaran pada hari ini, cikgu juga akan cuba mengenakan tips-tips, tips-tips yang berguna untuk kita supaya kita rasa seronok belajar sejarah ini. Okey, baik. Mula-mula sekali ya, kita nak bawa dulu tentang sejarah Kesultanan Melayu ini dahulu. Okey, baik. Memang sudah menjadi kebiasaan kita akan bermula dengan sejarah Kesultanan Melayu Melaka itu dahulu. Okey, kerana Kesultanan Melayu Melaka adalah satu kesultanan yang agung, dan di situlah kesultanan itu telah mewariskan banyak ciri kepada sistem beraja yang kemudiannya. Baik, semasa era pemerintahan Kesultanan Melayu Melaka, rajanya berkuasa mutlak. Apa itu kuasa mutlak? Kuasa mutlak kalau nak mudah fahamnya ialah raja berkuasa penuh. Dalam bahasa Inggeris dia panggil absolute power. Okey. Kemudian di samping itu, raja-rajanya juga ataupun negeri Melaka pada masa itu sudah ada undang-undang. Apakah undang-undang yang digunakan? Iaitu digunakan undang-undang dipanggil Hukum Kanun Melaka dan juga Undang-Undang Laut Melaka. Dah ada dua perkara dah dekat situ. Selain itu, Islam, agama Islam turut memantap dan memperkukuhkan sistem pemerintahan beraja di Melaka pada ketika itu. Jadi dah banyak dah, macam banyak, tapi nak mudah ingatnya, yang pertama ialah raja. Sistem beraja, raja. Yang kedua, mutlak. Yang ketiga, raja itu juga adalah ketua kepada perundangan, pentadbiran dan juga kehakiman PPK. Yang keempat, Islam. Itu apa, mudah sejarah ni, apa saja sejarah ni. Raja, mutlak, PPK, Islam, kemudian last sekali HKM dan juga ULM. Apa tu? HKM, Hukum Kanun Melaka.
ULM undang-undang Laut Melaka, lima perkara yang itu sudah apa tu sudah meliputi apa yang pernah dilaksanakan di Melaka. Okey, cikgu ulang semula. Raja, mutlak, PPK, Islam, HKM dan ULM. Ha, kan mudah tu sebenarnya sejarah ni. Okey. Ha, mudah, siapa pun boleh belajar. Okey. Baik. Kemudian setelah kejatuhan Melaka tangan Portugis, ni sedih sikitlah. Okey. Tetapi sistem beraja itu tidak hapus di situ. Sistem beraja terus diwarisi oleh negeri-negeri Melayu yang lain seperti Johor, Riau, Perak, Pahang dan juga lain-lain negeri terus mewarisi sistem beraja tersebut. Okey, dengan hampir semua apa yang ada di Melaka itu diamalkan di negeri di negeri-negeri berkenaan kemudiannya. Okay, iaitu raja berkuasa mutlak, sama lah tadi, raja mutlak, PPK, Islam, HKM dan juga ULM. Ha, kan mudah tu. Okey. Kemudian okey, semasa kedatangan British, okey, British sebenarnya mula okey berusaha untuk menjajah tanah Melayu. Tetapi sebenarnya kita tidak sedar kehadiran sistem beraja itu sebenarnya telah sedikit sebanyak menghalang penjajahan British yang berleluasa di tanah Melayu ini. Sebab itulah British sebelum dia menjajah ataupun menguasai mana-mana negeri, dia terpaksa buat perjanjian dahulu okay, dengan raja-raja Melayu. Ha, okay. Dan sebab itulah negeri-negeri Melayu itu kemudian bukan dijajah secara langsung tapi diletakkan di bawah negeri-negeri naungan ataupun the protectorate state, kata orang putih. Ha, okay. Banyak pula kan. Apa ni nak mudah ingatnya? Okay, semasa era British. Okay. Negeri-negeri naungan. Okay. Kemudian penghalang kepada penjajahan British. Penghalanglah. Okay. Negeri-negeri naungan sebagai negeri naungan, penghalang. Penghalang kepada perluasan British secara berterusan. Begitu. Okay. Saya terpaku dan terpegun mendengar Cikgu Zakaria menceritakan kronologi latar belakang sistem pemerintahan beraja sebentar tadi. Mungkin Cikgu Zakaria, untuk memudahkan, Cikgu Zakaria dah memberi akronim-akronimnya ya, HKM, ULM dan sebagainya agar murid-murid mudah ingat. Cikgu Liana, mungkin kita boleh tunjukkan di peta timbul ini. Apakah fungsi peta timbul ini, Cikgu Liana? Okey, fungsi peta timbul ini adalah untuk membantu ya murid-murid B1. Murid-murid B1 ni murid-murid yang menggunakan tulisan Braille. Menggunakan tulisan Braille, tulisan yang titik-titik ni yang selalu kita tengok dekat lift, dekat mesin ATM, dia ada ya tulisan-tulisan titik-titik Braille. Boleh you rasa? Okey, boleh. Okay. Jadi, sebenarnya kalau untuk murid B1, peta ni taklah sebesar ni. Ada tekstur ya, Cikgu. Dia sebenarnya hanya sebesar ini sahaja. Kalau you rasa di sini ada tekstur, yeah, di mana dia disebut peta timbul kerana memang ada rasa timbul di sini. Mungkin kamera boleh tunjukkan, ini saya sedang berada di Sabah dan Sarawak. Okay, jadi memang kalau kata timbul yang tekstur rasanya. Yang putus-putus ni adalah negara lah, masa pada negara. Maksudnya negara. Timbulnya tekstur ini yang garis putus-putus ini menunjukkan sempadan negara. Ya, betul. Kalau dan yang garis ini, tanpa putus ini? Ini adalah sempadan negeri lah. Ini adalah, ini dia punya layout dia. Kalau kata ini dengan ni adalah Brunei. Okey, ini dah Sabah lah. Sabah, Sarawak. Lepas ini negeri-negeri ni lah. Jadi untuk memastikan peta ini, murid boleh tahu mana atas bawah. Okey, di tanda arah ni kita akan merasa utara. Ya, betul. Kita buat anak panah ke atas utara supaya murid-murid boleh baca. Okey, ini ke atas. Takut nanti dia baca ke bawah kan, dia tak nampak, dia cuma meraba. Dia akan raba dulu mana arah utara, baru dia akan tengok peta ni. Mungkin sebelum cikgu teruskan, cikgu boleh ceritakan kepada penonton di rumah ketika ini, apakah klasifikasi B1 sebentar tadi? Okey, B1 adalah murid-murid yang menggunakan tulisan Braille. Ya, tulisan Braille, membaca dan menulis menggunakan Braille. Okey, jadi itu yang B1. Kalau B2 masih lagi boleh membaca tulisan biasa tetapi menggunakan alat bantuan penglihatan. Maksudnya bukan sepenuhnya buta. Bukan sepenuhnya buta. Sebab dalam murid-murid bermasalah penglihatan ni, dia sebenarnya ada 3 kategori, B1, B2 dan B3. Okey, kalau B3 ni masih lagi boleh membaca dengan tulisan besar. Kalau B2 membaca dengan alat bantuan, B1 membaca menggunakan tulisan Braille.
Jadi Cikgu Liana, saya sendiri pernah bekerjasama dengan Malaysian Association of Blind dan mengetahui bagusnya kategori-kategori B1, B2 dan B3 ini. Mungkin Cikgu Zakaria nak bersama dengan kita nak tunjukkan contoh tulisan Braille. Silakan Cikgu Zakaria. Okey, ini adalah contoh tulisan Braille. Buku sejarah ya tu Cikgu? Ini bukan, ini catatan saya sajalah. Petikan daripada bab 3. Maklumlah Cikgu nak nak pencen, jadi bukan ingat semua pun. Jadi kena buat catatan. Okey, jadi kan sebenarnya kalau Cikgu pun kena buat catatan apa yang dia nak cakap, apa yang dia nak sampaikan, murid lagilah kena buat catatan. Itu sebenarnya. Cikgu pun kena buat catatan juga hari ini apa yang Cikgu nak cakap. Jadi murid lagilah kena buat catatan. So catatan tu adalah sebahagian daripada kehidupan sebagai murid sebenarnya. Okey, aktiviti seterusnya Cikgu Liana. Dengan kata Cikgu Liana nak tunjukkan kita penggunaan peta timbul ini dengan menggunakan pelekat. Mungkin Cikgu Liana boleh mulakan. Okey, jadi kita nak minta bantuan Kak Yuyu lah. Kak Yuyu pun kena sertai juga untuk siaran kali ini. Okey, boleh-boleh. Cikgu Zakaria tadi dah nyatakan negeri-negeri, ada negeri-negeri yang beraja kan. Jadi kita nak bezakan mana negeri beraja dan mana negeri yang tidak beraja. Okey. Jadi di sini cikgu dah tuliskan nama negeri dan kita letakkan kod. Untuk murid-murid B1 ya, kita tak boleh nak tulis penuh nama negeri. Jadi kita letakkan kod dan kita akan berikan petunjuk kepada mereka. Contohnya kat sini nombor 1 adalah untuk negeri Perlis. Nombor 2 negeri Perak. Kita akan tengoklah. Nombor 3 negeri Perak. Okey, nombor 2 Kedah, nombor 4 Perak. Okey. Nombor 5 Selangor. Jadi kita akan berikan kod. Jadi Cikgu nak saya bantu ke? Kita nak minta Kak Yuyu bantulah. Cuba Kak Yuyu tamparkan. Kita tahu Kak Yuyu tahu tak ke mana kedudukan negeri-negeri ini? Sejarah dan geografi Kak Yuyu ketika sijil pelajaran Malaysia adalah A1. Alhamdulillah. Geografi PMR. Baik, kita mulakan ya. Perlis, tempat di mana Kak Yuyu pernah bertugas. Ini Perlis. Okey. Betul. Okey, Perlis letak atas ya. Kalau murid-murid yang B1 ada peta timbul di hadapan anda semua. Okey, Perlis, negeri Perlis letak di atas sekali, betul-betul di bawah negara Thailand. Sebelah kiri. Seterusnya. Sebelah kiri ya, sebelah kiri di atas. Okey, seterusnya. Negeri Kedah ya. Okey, Kedah. Okey, betul. Okey, Kedah adalah negeri yang mempunyai raja, betul. Antara negeri terawal yang mengamalkan sistem pemerintahan beraja. Okey, Kak Yuyu nak letak untuk negeri Perak pula. Mana Perak Kak Yuyu? Perak ni besar, dia ada hulu dan hilirnya, cikgu. Okey, betul. Okey, seterusnya kita letak di negeri Pahang. Ini dia. Okey, Pahang besar terletak ini, ya, yang warna kelabu itu. Alright. Okey, seterusnya cikgu, negeri Selangor. Okey, mana Kak Yu, warna apa Selangor? Ini tempat duduk saya, cikgu. Okay, cikgu Liana, silakan. Warna mana Kak Yu rasa? Cikgu Liana, silakan. Dia suruh cikgu, okay. Selangor, inilah Selangor. Selangor terletak berhampiran dengan Perak. Okey, di bawah Perak adalah negeri Selangor. Selangor, seterusnya negeri 9, cikgu Liana. Okey, negeri 9 terletak di bawah Selangor ya, anak-anak murid. Yeah. Okey, kalau mana ada peta, okey, boleh raba peta anda. Boleh sentuh ya. Minta maaf, kita tiada. Sentuh ya. Kita terus ke Johor. Okey, Johor terletak di bawah sekali. Okey, Terengganu cikgu. Okey. Dan seterusnya Kelantan. Okey. Baik cikgu. Kelantan di atas sini ya. Okey, jadi negeri mana yang tak ada raja? Negeri mana tak ada raja murid-murid? Ada lagi negeri yang tak ditampal namanya. Okey, negeri mana? Okey, kita tengok. Okey, yang hijau ni, okey, di bawah Pulau Kedah. Pulau Pinang. Di bawah Kedah kita ada Pulau Pinang ya. Okey, ingat ya, kedudukan Pulau Pinang terletak di bawah Kedah. Okey, Melaka terletak di bawah negeri 9. Okey, kemudian Sarawak dan Sabah. Kak Yu tampalkan Sarawak dan Sabah. Sarawak di sini dan Sabah di sini. Okey. Baik. Baiklah murid-murid. Okey, ini adalah negeri-negeri yang punya raja yang ada stiker berwarna
pink, negeri tidak beraja stiker yang berwarna orange. Menarik sekali ya Cikgu Liana. Jadi bagi pelajar-pelajar yang kelainan upaya yang mempunyai masalah penglihatan antaranya, boleh menggunakan peta timbul sebegini untuk merasai. Dan sebentar tadi kalau Cikgu boleh ulang, apabila mereka menyentuh stiker timbul ini, adakah kodnya menggunakan nombor atau ejaan negeri itu sendiri? Ejaan negeri. Maksudnya nombor satu, kita letak negeri Perlis. Macam itulah. Kita letakkan nama negeri di sebelah kod nombor itu. Jadi Cikgu Zakaria, sepanjang pengalaman, adakah ini merupakan satu cabaran ataupun pelajar-pelajar ini yang telah didedahkan lebih awal ambil maklum dengan pembelajaran melalui kaedah Braille sebegini? Oh, sudah tentu satu perkara yang sangat menyeronokkan. Sebenarnya, memahami sejarah melalui peta itu adalah satu kaedah yang bagi saya lah sangat menarik. Ini berdasarkan pada pengalaman saya sejak saya sekolah rendah lagi. Sangat seronok. Yuyu pun seronok mendengar bagaimana Cikgu Zakaria dan Cikgu Liana memberi panduan kepada semua murid-murid yang sedang menonton ketika ini, kerana pendidikan menengah atas ini dalam mata pelajaran sejarah amat istimewa kerana ada suntikan pendidikan khas. Jadi selepas ini kita akan terus bersama dengan Cikgu Zakaria dan Cikgu Liana. Sebelum tu, Yuyu minta izin Cikgu Zakaria dan Cikgu Liana, Yuyu nak tanya soalan cepuk emas kepada murid-murid di rumah. Namakan Kesultanan Melayu yang paling awal di negara kita. Saya ulang soalan itu. Namakan Kesultanan Melayu yang paling awal di negara kita. Jadi Cikgu Zakaria, Cikgu Liana, kita simpan dulu soalan tu. Kita biar murid-murid di rumah mencari jawapannya. Kita akan berhenti berehat seketika, kembali lagi selepas ini Didik TV KPM. Tahukah anda negeri-negeri seperti Melaka, Pulau Pinang, Sabah dan Sarawak tidak mengamalkan sistem pemerintahan beraja? Hal ini dikatakan demikian kerana ketua negeri bagi negeri berkenaan ialah Yang di-Pertua Negeri yang dilantik dengan perkenan Yang di-Pertuan Agong. Didik TV KPM. Didik TV KPM. Baik, sebentar tadi saya ada tanyakan kepada murid-murid soalan cepuk emas. Soalannya berbunyi, namakan Kesultanan Melayu yang paling awal di negara kita. Murid-murid dah ada jawapan ke? Kalau belum ada jawapan atau sudah ada jawapan, adakah anda sudah bersedia untuk dengar jawapan yang tepat daripada Cikgu Zakaria? Ayuh sama-sama kita dengarkan. Silakan Cikgu. Okey, terima kasih pada soalan yang bagi saya mencabar sebenarnya. Sebab kalau kita tak baca buku, soalan itu mungkin akan mengelirukan. Sebab soalan ini biasa saya tanyakan pada murid-murid di sekolah. Jawapan mereka ialah Kesultanan Melayu Melaka. Sudah tentulah salah. Okay. Jawapan sebenarnya ialah kalau kita rujuk pada muka surat 38 buku teks, tingkatan 5, jawapannya ialah Kesultanan Kedah adalah Kesultanan Melayu yang paling awal. Yang lebih awal daripada Kesultanan Melayu Melaka sebenarnya. Itu dia murid-murid. Jawapannya adalah Kesultanan Kedah ya Cikgu? Ya, betul. Baik, jadi Cikgu Zakaria, kita hendak teruskan sedikit pembelajaran daripada segmen 2 sebentar tadi. Silakan Cikgu. Okey, kita tadi dah bincang tentang kedudukan Raja Melayu semasa British. Jadi kemudian kita beralih pada zaman Jepun pula. Kuasa Raja Melayu masih ada, iaitu Jepun mengekalkan Raja Melayu pada jawatannya, dan Raja Melayu berfungsi terutamanya sebagai ketua kepada agama Islam lah, dan juga adat istiadat Melayu. Baik, kekuasaan Raja Melayu tercabar dengan begitu hebat sekali semasa Melayan Union. Okay, di mana kuasa Raja Melayu itu dikurangkan dengan banyaknya, kedudukan Raja Melayu dalam takbiran juga telah direndahkan. Okay. Kemudian, hasil daripada penentangan orang-orang Melayu pada ketika itu yang bersatu padu, yang mana sejarahnya patut kita ulang sampai bila-bila. Kemudian dalam perjanjian Persekutuan Tanah Melayu 1948, kuasa Raja Melayu itu telah dipulihkan. Di sinilah bermulanya sistem raja berperlembagaan secara lebih meluas. Dan bila negara kita telah mencapai kemerdekaan 1957, kita telah mengamalkan sistem raja berperlembagaan. So, kesimpulannya di sini ialah sejak dari awal lagi, sejak dari zaman Kesultanan Melayu Melaka lagi, sehinggalah ke sekarang, walau apa pun cabarannya, walau siapa pun penjajahnya, sistem raja-raja sebagai sistem raja pemerintahan tetap didukung teguh, terutamanya oleh orang Melayu dan kini oleh rakyat Malaysia. Begitulah lebih kurang. Okay, sejarah. Kita belajar daripada sejarah. So, harap-harap tak adalah sesiapa yang cuba mencabar sejarah.
Itu dia. Jadi, selepas penerangan itu, kita nak tahu senarai Sri Paduka Baginda yang di-Pertuan Agong daripada yang pertama ke 16. Kita teruskan pembelajaran kita pada hari ini. Murid-murid, tolong tumpukan perhatian. Silakan, cikgu. Okey, jadi di sebelah cikgu, sebelah kanan cikgu, ya, kita ada senarai Sri Paduka Baginda yang di-Pertuan Agong daripada yang pertama hinggalah yang ke 16. Okey, jadi kita nak tengok, ya. Adakah giliran kesemua yang di-Pertuan Agong ini telah dijawat, ya, daripada negeri-negeri beraja. So kita tahu, ya, yang di-Pertuan Agong ini adalah daripada negeri-negeri yang beraja sahaja. Baik. Negeri yang tidak beraja tak ada yang di-Pertuan Agong. Tidak ada lantik yang di-Pertuan Agong, ya. Okey, jadi kita nak buat aktiviti lagi lah, Kak Yu, sebab sebenarnya seronok aktiviti ni. Jadi cikgu akan tampal yang pertama hingga yang ke 9. Okey, jadi saya tampal, Kak Yu baca boleh? Yang pertama dapat ke 9 ke yang pertama ke 7, Cikgu Zakaria? Yang pertama dengan yang ke 9 dulu. Sehingga ke 9. Baik. Okey, yang pertama daripada negeri mana? Daripada negeri 9, Cikgu. Okey, negeri 9. Negeri 9 terletak di bawah negeri Selangor. Okey, yang kedua, kita laju sikit, Kak Yuyu. Selangor. Selangor. Kita tengok kedudukannya. Murid-murid tengok, ya, kedudukannya. Okey, yang ketiga? Perlis, Cikgu. Perlis. Nah, dia terus terbang ke Perlis. Okey, yang keempat? Di Terengganu. Terengganu. Okey, kelima? Kedah, Cikgu. Kedah. Okey. Okey, keenam? Kelantan. Kelantan. Okey, ketujuh? Pahang, cikgu. Pahang. Okey, bagus. Kelapan? Yang kelapan, Johor, cikgu. Johor. Alright. Sembilan? Sembilan, Perak. Perak. Okey. Jadi, kita nak tengok. Yang ke-10 dan sehingga ke-16. Negeri mana pula, ya? Okey, yang ke-10, Kak Yu nak tampal, saya baca? Okey, boleh. Ke? Saya tolong. Boleh? Okey. Okey, yang ke-10, ya, yang di-Pertuan Agong yang ke-10 adalah daripada negeri 9. Negeri yang sama, ya, cikgu. Dia patah balik. Okey, ya, murid-murid kena ingat, ya. Okey, yang ke-11 adalah daripada negeri Selangor. Okey, murid-murid boleh tengok, ya, dia punya turutan dia. Ke-12 negeri Perlis. Negeri Perlis jauh, cikgu, boleh cikgu tolong saya? Okey. Yang seterusnya ke-13 Terengganu. Terengganu. Okey. 14 negeri Kedah. 14 negeri Kedah. Okey. Okey. 15 negeri Kelantan. Kelantan. Okey. Okay. Dan yang di-Pertuan Agong sekarang berasal daripada negeri Pahang. Ya, yeah, betul. Okey. Itu dia. Jadi kalau boleh tengok peta ni. Negeri mana yang masih belum mencukupi dua giliran yang di-Pertuan Agong? Okey, kalau negeri mana? Kalau tengok di sini, negeri Perak dan Johor, cikgu. Ya, betul. Negeri Perak dan Johor. Masih lagi satu giliran, ya, yang di-Pertuan Agongnya. Jadi ini sesuatu yang murid perlu peka. Mungkin soalan begini turut ditanyakan ketika peperiksaan, ya, cikgu. Betul. Kalau Yuyu, kalau murid perlu menjawab, berapa buah negeri yang sudah melalui dua kali giliran? Mana nak cari jawapannya, cikgu Zakaria? Oh, ada dalam buku teks sebenarnya. Dalam buku teks, muka surat. Dalam jadual 3.1 ke 3.2? Saya tahu muka surat 46, ya, cikgu Liana katakan. 46, ya, betul. Dekat situ ada. Okey. Lengkap lagi. Lengkap, okey. Jadi seterusnya, boleh tak cikgu Liana dan cikgu Zakaria terangkan kepada kami, apakah bidang kuasa Sri Paduka Baginda yang di-Pertuan Agong? Okey. Jadi, bidang kuasa Sri Paduka yang di-Pertuan Agong ni ada tiga. Ya, ada tiga. Okey. Yang pertama, ya, berkaitan dengan kuasa eksekutif. Ingat, ya, murid-murid, eksekutif. Yang kedua berkaitan dengan perundangan. Dan yang ketiga berkaitan dengan kehakiman. Okey. Jadi dalam bidang perundangan ini, okey, yang pertama kita tengok, ya. Dalam bidang perundangan, eksekutif dan kehakiman. Kita tengok satu-satu. Kita tengok, pergi kepada bidang kuasa eksekutif. Okey. Ada empat perkara penting, ya, dalam bidang kuasa eksekutif. Okey, yang pertama, ya, Perdana Menteri ini akan bertindak, ya, melantik Perdana Menteri dan yang Perdana Menteri dan Jemaah Menteri. Okey, ya, Perdana Menteri dan Jemaah Menteri akan dilantik oleh Yang di-Pertuan Agong. Okey, yang kedua, pelantikan jawatan-jawatan penting. Ya, ada pelantikan jawatan penting seperti Peguam Negara, Panglima Angkatan Tentera, Ketua Adik Negara, Ahli Suruhanjaya Pilihan Raya, Ahli Suruhanjaya Polis dan Ahli Majlis Angkatan Tentera. Alright. Yang kedua, ya, bidang kuasa yang ketiga dalam eksekutif. Okey, yang
ya, dalam bidang ketenteraan, ya, pemerintah tertinggi Angkatan Tentera Malaysia dan dibantu oleh Majlis Angkatan Tentera. Okey, seterusnya, ya, dalam urusan diplomatik, ya, melantik diplomat Malaysia ke luar negara. Okey, jadi diplomat Malaysia ini dilantik oleh Yang di-Pertuan Agong dan menerima, ya, dan menerima menghadap diplomat asing sebelum menjalankan tugas di Malaysia. Jadi apabila diplomat tu nak datang ke Malaysia, dia kena menghadap dulu Yang di-Pertuan Agong. Okey, itu dalam bidang kuasa eksekutif. Okey, kita pergi kepada yang kedua, dari segi perundangan. Alright. Dari segi perundangan, kita tahu, ya, rang undang-undang yang dibentangkan di Dewan Negara dan Dewan Rakyat mesti diperkenankan oleh Yang di-Pertuan Agong dulu. Ada mesti diperkenankan oleh di-Pertuan Agong. Okey, jadi apa tugas Yang di-Pertuan Agong, ya, dalam perundangan? Kak Yu tahu tak? Kak Yu kena dengar dulu penjelasan dari Cikgu. Kalau macam tadi tu, yang macam klik video yang pertama tadi, Yang di-Pertuan Agong duduk kat mana? Dia tengah bertitah di mana? Baginda bertitah. Bertitah sebentar tadi di Parlimen. Okey, jadi Yang di-Pertuan Agong ini, dalam persidangan Parlimen, dia berkuasa memanggil Parlimen bersidang, menghentikan dan membubarkan Parlimen. Itulah di bawah kuasa bidang Yang di-Pertuan Agong. Okey, seterusnya, dalam perundangan, Yang di-Pertuan Agong ini menjadi ketua, ya, bagi agama Islam. Ketua agama Islam di negeri sendiri dan negeri-negeri yang tidak beraja. Mana negeri yang tidak beraja? Di sini dah. Pulau Pinang, Melaka, Sarawak dan Sabah. Okey, jadi ketua agama Islamnya adalah Yang di-Pertuan Agong. Okey, kalau negeri-negeri lain, siapa ketua agama Islamnya? Raja dan sultan negeri masing-masing. Okey. Jadi, seterusnya, dalam perundangan, Yang di-Pertuan Agong juga bertanggungjawab untuk melindungi hak dan keistimewaan orang-orang Melayu, kaum bumi putra dan kepentingan sah kaum lain. Ya, jadi kalau kata orang Melayu, kitalah, saya orang Melayu, ya, kaum bumi putra yang berada di Sabah dan Sarawak. Kalau kepentingan sah kaum lain adalah golongan-golongan imigran yang sebelum ni. Okey. Alright, dan tugas, ya, Yang di-Pertuan Agong lagi, peranan Yang di-Pertuan Agong lagi adalah Yang di-Pertuan Agong boleh mengisytiharkan darurat. Jika berlaku sesuatu, ya, yang mengancam keselamatan ataupun ekonomi negara, Yang di-Pertuan Agong boleh mengisytiharkan darurat. Itu dia satu penjelasan, okay, jadi, yang cukup mantap daripada Cikgu Liana. Ada lagi? Ada lagi. Okay, teruskan bidang Cikgu. Kehakiman. Bidang kehakiman pula. Bidang kehakiman, Yang di-Pertuan Agong ini berkuasa melantik hakim mahkamah atasan. Okey. Dan yang menariknya, Yang di-Pertuan Agong ini ada kuasa pengampunan untuk kes-kes jenayah di wilayah persekutuan, di Mahkamah Tentera dan Mahkamah Syariah di wilayah persekutuan, Pulau Pinang, Melaka, Sarawak dan Sabah. Itu dia sebentar tadi Cikgu Liana dah menerangkan tentang kuasa eksekutif, perundangan dan juga kehakiman untuk rujukan murid-murid yang sedang menonton ketika ini. Cikgu Zakaria, saya nak bertanyakan satu soalan kibatlah. Jikalah murid-murid ini diberi soalan peperiksaan, contohnya, selaku rakyat Malaysia, bagaimanakah cara kita menunjukkan taat setia kita kepada Sri Paduka Baginda Yang di-Pertuan Agong? Apakah antara contoh jawapan yang baik, Cikgu? Okey, ini soalan ini sebenarnya sebenarnya taklah susah untuk kita menjawabnya. Kenapa saya katakan tidak susah? Kerana kita amalkannya dalam kehidupan kita. Ada perkara yang kita amalkannya pada setiap hari pun sebenarnya. Okey, bagaimana kita untuk menunjukkan taat setia kita kepada Yang di-Pertuan Agong dan juga raja-raja Melayu yang lain. Okey, antaranya ialah seperti kita hendaklah hormat kepada alat-alat kebesaran diraja. Macam Yang di-Pertuan Agong, dia ada alat-alat kebesarannya. Maka kita hendaklah hormat kepada alat-alat kebesaran tersebut. Kemudian, seterusnya, apa yang perlu kita lakukan? Kita hendaklah menunjukkan taat setia yang tidak berbelah bagi kepada Yang di-Pertuan Agong dan juga kepada Raja-Raja Melayu. Apa saja titah baginda, hendaklah kita turuti. Kemudian, apa lagi caranya? Kita hendaklah mengambil tahu tentang peranan dan juga bidang kuasa Yang di-Pertuan Agong. Kita kena ambil tahu. Kalau orang ambil tahu tentang kita,
apa rasa kita? Bisalah kita rasa seronok. Okay? Kita rasa suka bila ada orang ambil tahu tentang kita. Maknanya ada orang peduli tentang kita. Jadi, bila kita ambil tahu, kita ambil peduli tentang institusi yang di Pertuan Agong dengan Raja-Raja Melayu, maksudnya ialah kita adalah seorang rakyat yang tak setia kepada raja yang di, kepada yang di Pertuan Agong dan juga kepada Raja-Raja Melayu. Okay? Dan seterusnya, kita jangan sesekali, okay, jangan sesekali menunjukkan dengan apa-apa cara penghinaan kepada raja yang di Pertuan Agong, Raja-Raja Melayu dan juga lambang-lambang kebesaran mereka. Jangan kita permainkan, okay, sekali-kali. Kita lihat di tempat-tempat lain, okay, mereka sangat sayang kepada raja dan pemerintah mereka. Sangat sayang. Okay? Dan benda itulah yang kita harus semaikan dalam kehidupan kita setiap masa. Okay? Itulah antara perkara-perkara yang perlu kita laksanakanlah. Sebab benda ini kita buat hari-hari sebenarnya. Okay? Sebab kita taat kepada yang di Pertuan Agong, kita hormat kepada institusi yang di Pertuan Agong setiap masa. Bukan masa-masa tertentu sahaja. Itu dia jawapan yang padu dan tepat daripada Cikgu Zakaria. Apabila murid berhadapan dengan soalan seperti bagaimanakah cara menunjukkan taat setia kepada Sri Paduka Baginda yang di-Pertuan Agong, itulah antara intipati jawapan dan huraian sebagaimana yang telah diberikan contoh oleh Cikgu Zakaria sebentar tadi. Cikgu Liana, mungkin kita boleh kembali semula ke senarai ini. Okay. Cikgu Liana boleh ulang semula senarai Sri Paduka Baginda yang di-Pertuan Agong dari yang pertama hingga ke 16. Silakan Cikgu. Okey. Jadi kita refresh, kita refresh ya. Balik ya. Kita imbas kembali balik ya senarai bagi Paduka Baginda yang Seri Paduka Baginda di Pertuan Agong daripada pertama sehingga yang ke 16. Jadi kita tengok kepada pattern ya. Murid-murid boleh rujuk kepada banting dan boleh rujuk kepada peta. Okey, kalau kita tengok yang pertama adalah daripada Negeri Sembilan. Yang kedua Negeri Selangor, yang ketiga Perlis, yang keempat Terengganu, yang kelima Kedah, keenam Kelantan, ketujuh, tujuh mana murid-murid? Pahang. Okey, betul. Dan yang kelapan Johor, dan kesembilan kita tengok dari Negeri Perak. Okey, kemudian dia punya pusingan dia, dia bermula balik ya. Okey, dengan Negeri Sembilan, so kita tengok daripada Selangor, Perlis, Terengganu, Kedah, Kelantan dan Pahang. Okey, sekarang Raja Pahang, Sultan daripada Pahang yang menjadi yang di-Pertuan Agong. Jadi senarai ini murid perlu ingat ya, perlu ingat, perlu hafal ya, supaya apabila ditanya ya soalan, murid boleh menjawab dan boleh mengaitkan ya dengan situasi pada hari ini. Okey, kalau kita tengok peta tu, kalau kita tengok peta tu, yang di Pertuan Agong yang kelima dengan yang ke-14 dari negeri yang sama. Iaitu kelima. Kedah. Dan yang istimewanya ialah yang kelima dengan yang ke-14. Kelima dan ke-14 dari, dari Kedah, negeri ya. Kedah. Kedah. Dan yang istimewanya ialah yang di Pertuan Agong yang sama. Iaitu almarhum Sultan Abdul Halim Muazzam Shah ibni almarhum Sultan Badli Shah. Ya, ya betul. Kita tengok yang ke-14. Sama. Ya, betul. Dia menjawab dua kali jawatan yang di-Pertuan Agong. Ini sukar kita jumpa dalam sejarah. Lah. Jadi, itu juga antara intipati yang perlu diingati oleh murid-murid jika bertemu atau berhadapan dengan soalan peperiksaan sebegini. Pertama, murid-murid perlulah mengetahui senarai Sri Paduka Baginda yang di-Pertuan Agong daripada yang pertama hingga ke-16. Dan sebagaimana Cikgu Zakaria katakan sebentar tadi, yang di-Pertuan Agong kelima dari negeri Kedah telah menjawab jawatan sebagai Sri Paduka Baginda yang di-Pertuan Agong sebanyak berapa kali Cikgu Zakaria? Dua kali. Dua kali. Jadi itu adalah antara intipati pembelajaran sejarah menengah atas pada hari ini. Selepas ini kita akan belajar dengan lebih banyak lagi bersama Cikgu Zakaria dan juga Cikgu Liana, dan jangan lupa kita juga diiringi dan ditemani oleh jurubahasa iaitu Cikgu Saiful. Jangan ke mana-mana murid-murid, terus bersama Didik TV KPM. Tahukah anda, alat-alat kebesaran diraja melambangkan kebesaran dan keutuhan sistem raja berperlembagaan di negara ini. Alat tersebut juga merupakan lambang kedaulatan raja yang sering digunakan dalam upacara rasmi seperti keberangkatan raja.
Didik TV KPM. Didik TV KPM. Kembali semula mahir Didik TV KPM. Jika sebentar tadi Cikgu Zakaria dan Cikgu Liana telah menjelaskan kepada kita semua senarai susunan YDPA yang pertama hingga ke-16, juga telah menjelaskan kedudukan serta kuasa yang di-Pertuan Agong dan Raja dalam Perlembagaan Persekutuan, kita nak dengarkan pula penutup serta rumusan daripada dua orang guru yang cukup berkaliber ini. Kita mulakan dulu dengan Cikgu Zakaria. Silakan Cikgu. Okey, terima kasih. Baik, diharapkan semua murid-murid telah mendapat manfaatlah daripada apa yang diketengahkan tadi. Baik, kita mula-mula sekali telah belajar tentang sejarah Kesultanan Melayu, di mana kita telah bermula dengan Kesultanan Melayu Melaka. Okey, ingat dia punya kata-kata kunci tadi, Raja, Mutlak, PPK, Islam, HKM dan juga ULM. Ya, betul. Apa itu Raja? Iaitu Raja merupakan sistem pemerintahan yang digunakan di zaman Kesultanan Melayu Melaka. Okay, apa itu mutlak? Raja yang memerintah pada ketika itu adalah berkuasa mutlak, iaitu bidang kuasa sepenuhnya di tangan baginda Sultan. Kemudian, okay, apa itu PPK? Raja juga berkuasa penuh dalam bidang perundangan, pentadbiran dan juga kehakiman. Itu PPK itu. Okay. Kemudian, apa di Islam? Islam merupakan unsur yang memantapkan dan memberi keutuhan kepada sistem pemerintahan beraja, terutamanya di zaman Kesultanan Melayu Melaka. Okay, apa itu HKM dan ULM? HKM ialah Hukum Kanun Melaka, ULM ialah Undang-Undang Laut Melaka, iaitu sumber yang digunakan sebagai sumber perundangan semasa era pemerintahan Kesultanan Melayu Melaka. Sebenarnya pengaruh HKM dan ULM ini sebenarnya sangat sangat besar. Okey, kemudian setelah kejatuhan Melaka ke tangan Portugis, sistem beraja itu tidak hapus, bahkan masih terus digunakan di negeri-negeri Melayu yang lain seperti di Johor, Riau, di Perak, di Pahang dan diikuti dengan di Terengganu, di Kelantan dan juga di negeri-negeri yang lain, di negeri yang seterusnya lah. Okey. Okey, kemudian semasa di zaman British, walaupun British cuba menjajah negara kita secara berleluasa, namun sistem beraja yang digunakan pada ketika itu telah berjaya sedikit sebanyak menghalang daripada British untuk terus menjajah tanah Melayu dalam semua aspek. Sebab itulah British semasa nak menjalankan proses penjajahan, mereka terpaksa membuat perjanjian dengan raja-raja Melayu. Ada bidang yang British tak boleh campur tangan langsung. Okay? Seperti hal ehwal Islam dan juga adat istiadat Melayu, yang ini British tak boleh campur tangan langsung. Okay? Kemudian, semasa di era pentadbiran Jepun, Jepun tetap menghormati sistem beraja yang diamalkan di negeri-negeri Melayu. Mungkin fungsi raja-raja Melayu di situ sedikit berbeza. Bahkan semasa era Melayu Union, kedudukan raja-raja Melayu telah tercabar apabila pihak British cuba merendahkan institusi raja-raja Melayu. Dengan perpaduan yang cukup jitu daripada orang Melayu terutamanya, maka sistem Melayu Union telah dihapuskan dan digantikan dengan sistem Perjanjian Persekutuan Tanah Melayu 1948 yang yang telah memulakan ataupun yang menjadi titik tolak kepada sistem raja berperlembagaan yang diamalkan di negara kita selepas merdeka hingga ke hari ini. Itu dia lengkap sekali penjelasan dan rumusan daripada Cikgu Zakaria. Kita nak dengar sedikit 30 saat mungkin daripada Cikgu Liana. Silakan Cikgu. Okey, jadi kita nak ulang balik ya mengenai kuasa yang di-Pertuan Agong tadi. Ada tiga yang murid-murid kuasa yang di-Pertuan Agong. Okey, yang pertama kuasa eksekutif, yang kedua kuasa perundangan dan yang ketiga kuasa kehakiman. Jadi kuasa-kuasa ini sangat penting ya murid-murid supaya untuk memastikan kedaulatan raja-raja dan negara terjamin. Okay. Itu dia. Terima kasih Cikgu Liana. Terima kasih Cikgu Zakaria kerana bersama kami. Dan tak dilupakan juga jurubahasa Cikgu Saiful. Terima kasih banyak kerana bersama kami di Mahir Didik TV KPM pada hari ini bagi mata pelajaran Sejarah Menengah Atas
pendidikan khas. Jadi apa yang telah dipelajari pada hari ini diharap dapat digarap oleh semua murid-murid yang sedang menonton siaran langsung ini. Kami juga berharap agar pengajaran dan pembelajaran hari ini mencapai objektifnya. Semoga kita akan berjumpa lagi di lain-lain siaran, subjek yang mungkin sama atau subjek yang berbeza. Mata pelajaran inilah yang perlu diberi tumpuan oleh murid-murid, khususnya bagi calon-calon sijil pelajaran Malaysia di seluruh negara. Sekian saja Mahir Didik TV KPM. Terus menonton. Assalamualaikum dan salam hormat. Bye, jumpa lagi.